super smart. No one can trick me. Not at all. Kieran power activate. Mana pak cik tahu kawan kamu? Ha, semua tu takkan pak cik nak tanya. Yeah. Let's do it again. Betul lah. Request backup. Pak cik ni kan counter pertanyaan, semua counter kat sini. Counter pertanyaan, counter bertanya. Present for you. We can right into my trap. Sorry, Nara didn't mean to do that.